Assalamualaikum, salam sejahtera. Hari ni aku nak story sikit pasal rumor-rumor untuk Kelantan FC lah, untuk Kelantan FC specifically pasal dia punya persediaan lah untuk ke Liga Super 2023 nanti. Okey, sebelum tu kita kena story fakta-fakta di Liga Perdana 2022 ni yang diorang nak juara. Okey, masa diorang main hari tu, diorang dapat 27 gol dan bolus 14. Sedangkan juara Liga Perdana ialah JDT2 dengan 38 gol. So, kat sana kita dah boleh nampak perbezaan diorang. Ini menunjukkan Kelantan FC masih tumpu di bahagian serangan dan perlu mengukuhkan lagi diorang punya pertahanan. Yelah, kalau kita nak compare dengan kelab-kelab Liga Super tahun 2022 ni, cuba bayangkan kalau macam ni je kita pergi main sana, memang balik awal lah orang cakap. Okey, padahlah kita punya intro tu, kita cerita pasal rumor tu pula. Antara player-player yang terlibat, player pertama adalah Wanja Ronald Ngah ataupun Ngah Wanja yang bermain di Kedah FC berumur 31 tahun. Yang kedua, Jordan Mintah yang bermain di Kuala Lumpur FC berumur 27 tahun. Yang ketiga, Gustavo Almeida dos Santos yang bermain di Negeri Sembilan berumur 26 tahun. Lepas tu kita ada Tazmi Ramli nombor 4. Nombor 5, Hakimi Abdullah berumur 23 tahun bermain di Terengganu FC. Nombor 6, Manuel Otiti, aku tak tahu macam nak sebut Otiti, bermain di Terengganu FC berumur 30 tahun. Lepas tu kita ada Indra Purta Mayudin berumur 41 tahun. Orang cakap dah dah level Kedah tua. Bukan Kedah tua, kuda tua. Tapi aku rasa elok kalau dia nak masuk Kelantan FC ni, sebab dia boleh jadi sebagai experience punya guidance untuk player-player JW yang baru nak merasa bermain di Liga Super di tahap yang berlainan. So boleh jadi sebagai persediaan lah untuk player-player ni daripada segi mental dan fizikal. Lepas tu nombor 8 kita ada Wan Zed Haika yang sekarang bermain di Perak FC berumur 30 tahun. Lepas tu nombor 9 kita ada Syahmi Yahya bermain di Perak FC umur 32 tahun. Dan yang kedua last adalah Gohemedi Paula yang bermain di JDT umur 36 tahun. Lepas tu aku ada dengar cerita macam available tak masuk akal punya rumor lah. Yang lain orang cakap boleh terima lagi. Yang ni memang tak masuk akal punya rumor, iaitu Thiago Silva yang sekarang bermain di Chelsea. Yang sebelum ni dia main dekat PSG, lepas tu dia kena buang daripada PSG macam tu je. Padahal dia dah kira level legend dekat PSG, pergi ke Chelsea perform memang baik, walaupun banyak kalah. Tapi baik lah dia pun. Okay, yang last kali kita ada rumor pasal coach lah, dia berlatih. Coach pun kita kena tukar sebab level perdana, Liga Perdana dengan Liga Super ni memang berbeza lah. Jangan cakap sama, kelompang je. Setakat ni yang aku dengar iaitu P. Maniam, Nizam Jamil dengan Yusuf Kicet lah yang ada di setakat ni di FB pemilik TRW. Cik Zam tu sendiri iaitu dia baru borak dengan P. Maniam tu. Okey lah, setakat situ sajalah sahabat-sahabat kita punya rumah-rumah hari ni. Mungkin next time aku buat rumor kelab lain juga. Okay, setakat tu je lah kawan-kawan boleh share. Semoga bermanfaat. Jumpa lagi. Assalamualaikum.